Hola, my man. So, welcome to Fadi's Place Game. So, kali ni Fadi's teruskan another episode. So, for YouTube channel Fadi's, and yeah, we are going to play Arrange 2. So, kali ni, episode lepas Fadi's dah, ya, tempat kerja dia ni dah settle dah semua masalah tempat tu. Dan yeah, we are surviving, bruh. So, next mission, main mission, story campaign, kita pergi ke tempat ini. Tempat Lossom ni balik untuk melapor diri. Melapor diri kepada Lossom untuk dapatkan job. I think lah, dapatkan job. So, yeah. Kita teruskan gameplay. To authority. Tak payahlah buat authority, nantilah buat authority. Jalan, jalan, jalan. Okay. So yang paling best je game Garage 2 dah nak cerita lah pasal game Garage 2 ni lah. Garage 2 ni kebanyakan, wow, sedap tu kalau kita main buat mission, kita bertembak bawah tu. So we are back balik kita punya statement. Apa yang best je game Garage 2 ni? So Garage 2 ni game dia, ya, yeah, macam sekarang ni The Rage 2 Open World Map. Ya, yeah, welcome. So, dia banyak kembaraan, explore. Dia macam game lain. Game Far Cry, Far Cry 5, Far Cry 6 kan. Then, The New Dawn. Game apa lagi yang open world? Halo. Halo 3. Halo, Halo yang baru tu. Kata dia nak keluar. Tu pun sama. Dia open world map juga. Kan? Oh, ada lagi. So game dia banyak explore. Kalau dia explore banyak, memang best lah buat explore. Tapi kalau nak buat content, just story campaign je lah Fadi akan buat. Yang baru ni nama dia Cyberpunk kan. Ha, tu pun sama juga. Okay, ni ke mana je? Eh, kita nak pergi ke sana. Ha, Cyberpunk pun sama. Dia gameplay dia open world juga. Dia macam ni juga. Wah, lagi canggih sikit. Dia buka hutan tapi dalam bentuk modern, mewah dan ya, pelik-pelik yang berlaku kat sana. So memang berbaloi lah game tu. Kalau dekat Steam, kalau dekat Steam harga dia, harga Steam dalam 200 lebih kot untuk Cyberpunk. Memang berminat juga nak main. Asalnya nak buat content game Cyberpunk lah. Sebab tu grafik dia lawa bruh. Tak boleh nak tipu lah. Dia lawa. Tambah dengan grafik kad RTX. Apply dengan game Cyberpunk. Oh no. Oh man, my man. Memang dahsyat lah. Alo, Lossom. Got the Feltrite fission core. So we can finally get the Predator tank up and running. Wow. Wow. Nice, bruh. Kita dapat kereta Batman. Yang inilah yang kita cakap tu. Yang Farid cakap tu. Dia gate apa? Yang dia tembak tu. Good news, nah. Walker. Oh, dapat. Wow. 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 Sodor dia. Wow. Akhirnya dapat juga kereta Batman. Now we're just lacking one final ingredient. Find John Marshall of Gunbarrel. He has the puzzle piece we need to get Dagger up and running. I'm on it. Walker, I've been meaning to ask you. Okay, need a mission. I got a few tricks up my sleeve. Okay, dia tak bercakap dia. Good luck. So yeah, kita punya reward ya. Kita dapat kereta Batman. Nah, nama kereta tu pelik sikit. Tapi kita panggil dia kereta Batman. Batman V2 version 2. So yeah, tak sabar nak cuba. Yeah, mari mari mari. Teleport. Oh, tak boleh. So di tempat dilarang meteleport, dilarang menggunakan kuasa. Ah, ni dia. Wah, pak padu dia. Wah, sampai kita punya Icarus. Ah. Eh. Wei. Energy shields detected. Try alternative. Wei. Eh.
banyak macam-macam. So kita cuba dulu. Standby mode initiated. Wow. Oh gila, ada jet bakal dia brah. So kita ke mission. Next mission, We are going to ke mana lah mission dia? Banyak sangat titik-titik bintik. Okay. Mana lah mission? Tak ada lah mission. Rasanya ada mission sepatutnya. Okay, dia nak apa tadi? Project Dagger lah ni, active. Project Dagger kita punya mission. Tak boleh baca pula tu. Tak apalah, kita pergi ke ni. Ada apa ni? Dia siap bagi arah. Kita tak point apa, tak tanda pun. Test. Ho. Tapi lambat lah. Dia ada tubuh. Habis kau, kita kebal. Hush. Barrel pula. Apa nama dia, penghadang tu kan? Dia blocking jalan kita. Tak pecah tu. Oh, dia lepas ada konkrit tu. Dia cakap. Ada subtitle tapi tak ada suara. Magic. Test. Kebal. Wow. Kita ke mana ni? Susah. Kita ke mana je? Wow. Lol. Kecil kot lorong tu. Okay, kita test dulu. Pandu uji dulu. Biar apa. Hai, mana ni? Susah. Alamak, nampaknya kita sia-sia je. Sia-sia. Kita nak buat camping je untuk konten kali ni. Biru api dia. Test. Wow. Boleh tukar senjata. Wow. Gila padu. Nampak tu. Ya. Ini yang Paris teringin nak pakai tu. Nanti kita perang, nanti kita pakai ni. Apa-apa kita kena teleport ke sini. Boleh teleport dah lah. Wah, nampak fast travel. Fast travel. Ni ya robot ni. Robot padu . Yang serang kita di episod yang semalam tu. Mana kereta kebal kita? Buka. Okay. Wow. Pening kepala. Mana nak turun? Sini . Okay. Hello my man. Okay, bawah ni. Macam nak pergi bawah? Okay. Rasa jumpa si Marshall. Marshall yang mata putih. Baik. Okay. So, what's the problem? Ada. Problem is Gulo's missing. And without her intel. Mata dia hilang sebelah. How so? Well, the scrambler should get you past the authority's security check. The thing is, I need to calibrate it to the current authority's X system, or else it won't work. Sent Gulo out to recon, and she went dark. Right before you got here, I get this. A dispatch, finally. Marsh, Gulo, I located an old authority hall. I think I can use the uplink inside to access the authority current, find out what X system they're using. But there's trouble, Marsh. Some immortal shrouded are creeping the hills too, looking for tech. Kills. I'm staying low. Keeping my eye out. We've got a defiler spy! Grab her! Bring her back to the Orin roost! Marsh! Vale. I'm found out! What's that, Jedi? They got me! Marsh! The immortal shrouded are some sick puppies. They torture for sport. We need the coordinates to that authority hole. I'd prefer if my best spy remained alive. Yeah, here's a secret. They're not immortal. Okay. They die just fine. Find a Gulo. I'll get Gulo. Around. But good luck, Ranger.
Okay. Oh, Yerli. I'm a ranger, you know. I'm a tank. Okay. Okay, kita ke sini. Okay, dah point dah. So, dengan pantas kita kena pergi ke sana. Yang membazir masa. Tapi sambil-sambil tu kita cuci sikit mata. Okay. Cuci tengok-tengok dulu. Naik atas ni. Wow, cantiknya. Wow, cantiknya orang ni. Wow. Okay, dah. Nak tengok je grafik dia macam mana. Hello. Okay. Macam nak keluar? Jalan. Macam nak keluar? Oh, dah sesat. Sesat, brah. Okay, sini. Buka. Okay. Ya, tak apa. Bye, Pionix. Saya akan guna. Summon Icarus. Okay, tak boleh. Kena luar kawasan. Kena jalan. Jalan raya pun boleh. Sampai boleh guna kuasa. Dah boleh guna kuasa, bolehlah kita calling someone and another. Apa nama dia? Oh, nama dia Zerzes 3. Okay, kita panggil Icarus. Oh, gila. Nak call dia 500. Dahsyat tu. Eh, nak call $10 je. Ni $500, babe. Kepala bana dia. Berganda. Baik ambil Icarus ni. Tapi itu kalau nak buat macam mission. Apa? Dia ada mission. Mission yang convoy tu. Kita kena musnahkan orang yang convoy tu. Orang yang convoy. So kalau kita pakai Zezes 3 tu, dia mengurangkan tekanan. Tekanan jiwa semasa menyelesaikan misi. Sebabnya benda tu apa, musuh dia susah sikit nak matikan dia. Tu yang makan masa. Sikit. Good. Gulo carries a locus device. Go to tech for any infiltrator. It'll be emitting a signal that you'll be able to pick up on this frequency. That's pretty nifty. Okay, apa dia? Gulo signal. Okay, kita kena cari wifi juga. Pakai gulo signal nama dia. Takkan tak ada musuh? Seriously. Fight a gulo in Razornek Rus. Eh, kereta kebal ni. Wih, jahat dia. Mesti ada something ni. Okay. Dalam ni ke? Nampak dia wifi dia berkurang 1 bar. Mungkin di luar kot. Wow, lagi dahsyat kurang dia. Apa kita cari dulu. Oh, rasa dalam ni. Dia ni. Kan sini. Dalam ni. Sah, dalam bangunan ni. Kita lari. Oh, laju. Laju beb tadi tu. Okay. So tu ski juga yang lari laju tu. Okay. Rasa mission yang doktor tu yang Paris dah main tu. Episode lepas. Okay, makin berdekat. Tuan jahat lah. Alah, orang jahat lah. Shhh, diam. Hey, kita kan ranger. Apa lagi? Ni kau, makan kau. Alamak. Dia terkebal. Wow. Rata. Oh, ni dia. Sorry. Baik. Jahat. Ada lagi. Ya, yeah, bos. Ni makan dia, bos.
Ada lagi. Okey. Ninja ni padu. Baik. Ni kau. Mamam tu. Oi, pening. Main ninja dia pula. Berapa banyak musuh. Kebal lah dia ni. So ni musuh baru rasanya. Ada tangga. Ada lagi? Sana. Dekat sana. So kita punya target kita ke sana lah. Dia panjat. Siar kau sana. Kau. Itu dia. Ni lah. Jahat lah. Dia ni. Mana gulo? Gulo. Oh, gulo. Sampai atas tu. Call it elevator. Sementara tu kita cari dulu kotak-kotak ke apa yang berguna. Okay, dah sampai tu. Sisi je kita cari. Ni ada. Okay. Alright. Lambatnya nak naik atas ni. Okay, Gulo. Gulo. Ni Gulo. The signal is still active. I'm sorry. Oh my man. A little messy. Oh shit. The shroud had made me. He said. Couldn't run. Locked up in a trunk recording this. Guess I won't see you again. Gotta tell you, you're about the only righteous person I've ever met. Coordinates to these already holes on this locus. I'm gonna do like you taught me and swallow this thing whole now. Hoping they won't cut me up for it. You'll be tracking the signal behind me. I'm sure. It's a trap. Marshall, bad news. I found Gulo. She's dead. God damn. I'm gonna miss her. Adios, I guess. Adios. Till I see you on the other side, friend. She gave her life for this. Member dia, Marshall. Locus. Member si Marshall. It's got the coordinates to the authority hole. Then go. We need to figure out what sex system they're using. I'm on the way. At least her last recon will not have been for nothing. Amen to that. She'll be walking right next to us in this fight. Okay, investigate the abandoned authority base. Kat mana? Give me a coordinate. The signal. Ya ke? Ni, apa tadi? Mission kita. Okay. Nampaknya ke sini lah kita. Ya kot. So okay. Mana kita punya kapal? Kat luar tu kan. Kelajuan. Okay. Kejap je habis. Dia punya tenaga. Kena upgrade kan. Bode. Tenaga dia tak cepat habis. Stamina dia. Okey, kita akan ke sana nampaknya. Function tak function? Dekat je. Kita redah je. Nampak tu? Terapung kita. So, dia tak boleh fast travel . Itulah. Dia agak macam, frustratednya. Sebab tak boleh fast travel macam game-game lain. Ada je game yang tak boleh fast travel.
Sebabnya dia nak bagi kita suasana bukan mudah lah. Kita kena naik kenderaan transport yang ada. Sambil kita jalan tu, kita akan jumpa musuh. Sambil kita perjalanan ke mission ke apa ke kan. Tak adalah macam, aduh, bosannya. Weekend travel kan. Weekend travel. Oi. Mana ni? Gulo wasn't exaggerating. The whole area is filthy with immortal shrouding. Same folks who took. Hello. Oh, depan ni ya. Get inside and give me that intel. Be careful. They're assholes. They're real tough assholes. I'll get you what you need. Like I said, they die just fine. Okay. Nice. Lagi. Oh, tak mati-mati dia ni. Oh, nak terajang kat kita eh. Wow. Eh, oi. Oh, eh, Icarus, Icarus. Eh, sini, kat sini. Macam. Sakit tak? Okay. Oh, dia authority base. Ada apa dia? Ada bom. Okay, bom tak dipakai. Authority hasn't used this place recently. I can tell you that much. Think this will work? Okay. Trust me. I know how they roll. They slap a new coat of paint on and call it the latest model. We'll find a way to sneak into the authority current from here. Oi, itu meletup sekali. Lol. Habis darah kita. Okay, ah, ni lah kotak dia. Nampak tu, duit kita. Selambak. So wifi tu function. Itulah function dia. Okay, so investigate eh. Okay, ada peluru ambil. Peluru shotgun laku keras. Sebab dia lah paling function. Haa ni macam ni. Haa tu lah benda dia. Dia crystal. So kita kena kutip dia. Boleh jual rasanya. Hello, my man. Wait. Dia pegang benda tu. Kejut beta. Oh, siapa terajang dia? Lihat dia ni. Ada lagi? Tak ada. Hello, my man. Saya lah Thanos. Mencari bahan. Mencari batu. Marshall, I'm looking at a jerry rig of pretty epic proportions. Wow. Shrouded wow. And slapped down an old CPU onto the authority uplinks. Essentially sucking data plan out of the main line. Looks like those assholes did the job plan, rumah siapa us. Ada siap dapur. Use the locus to download everything you can. Ni pintu. Plan mana dia rembat ni? Oh, okey. Bahala tepan di situ. Oh. Data is pouring in. Okey, apa jadi? They're hacking. I got the lowdown on their tech system. Oh, alamak. Ah, ada bom. Eh, ada apa ni? Mana ni? Nampak ada full wifi. So something here. Si ada. Oh, okay, okay. Ada kotak tu. So di hadapan. Oh, oh, oh man. Pieces of shit. Where were you when a million shrouded needed killing? Okay. Adios. Bye-bye.
info, I can finish up the Scrambler in no time. Project Dagger, here we go. On the way. Oh, dia pun dengan berperang. Nampak tu. So nak ceritakan depa sebab apa depa berperang. Sebabnya ada tiga, macam tiga rakyat lah, tiga orang, tiga species. Senang cerita. So tiga species ni dia akan perang satu sama lain, termasuk manusia. So ada empat species. So tiga species ni antara dia, satu bandit. Bandit ni manusia lah, manusia yang pelik. Dia suka lumba, bebas lah hidup dia. Lebih kurang cerita lah. Atis. So next pula alien. Alien daripada angkasa tu, dia yang pelik tu, yang ciptaan boss General apa Cross, yang jahat tu. So itulah alien dia, puak-puak dia. So lagi satu tu, dwarf. Dia macam dwarf lah. Dia pandai, dia kebal. Lagi apa dia? Semua dia lah, benda-benda baik semua dia. Tapi dia jahat. Tak tahu lah dia jahat apa. Dia dwarf. Dia kira pandai lah, antara species pandai yang ada plan, ada ciptaan dia masing-masing. Dia tak tahulah apa dia. Oh, lagi satu lagi, mutant. So mutant antara species yang baru. Ada tiga lah, so ada empat lah mutant. So settle lah. So kita akan teleport di sini. So mutant tu, species dia duduk dalam tempat yang jijik, tempat yang ya kotor lah, senang cerita. Marshal, I'm back in gun barrel. Outstanding, meet me in the armory. Lepas tu next, yang kelima barulah manusia. Ada apa ni? Tadi ada macam something. Oh, iPad. So manusia lah kita yang terakhir. Manusia yang ni lah. Kita ni manusia lah yang akan mempertahankan ke, umat manusia. So dia, apa benda ni? Ada full wifi. Mesti ada something, something heboh-heboh. Oh, ada iPad. iPad lagi. Okay. Wow, like a boss. Turun. Oh, sangkut. So, what you got for me, Marshal? So, let's go. What you got like me? A goddamn charm. Thanks to you and Gulo's sacrifice, we got the Scrambler fully functional and ready to kick ass. Go on and pick it up. It's your new best friend. Okay. Pasal dia kena pergi ke Oh, komputer ni. Sorry, my man. Wow, pal. Dan? Ni macam nak bercakap ke? Dia ada gaya nak cakap ke? Okay. Nampaknya dah settle lah missionnya. Nampak? Mission dah settle. So next mission dia, tak ada dah mission dia. Story camping dia, tengok log. Okay, nampak? Dah settle dah Project Dagger punya apa, mission ni, project dia. So objective dia, work with your allies to get Project Dagger operation. Oh, ni Project Allies kita lah. Okay, faham. So cara nak bunuh dia, kita kena kerjasama dengan tiga orang ni untuk bunuh si makhluk jahat ni, si Thanos. So kita keluar dulu. Ada keluar apa-apa signal function, apa mission ke apa kan, tak tahu. Okay, kita keluar dulu. Okay, kita naik Phoenix. Kita Batman.
Okay, tak ada roket ni. Okay. So the next mission, apa-apa lagi. Tak ada tindakan yang selanjutnya. So apa macam ni? Dia cakap Project Dagger, power up your Alice operation in order. Okay. Faham. So maksudnya kita kena naikkan level si tiga orang ni. Ni Alice lah. Alice and the Wall, Alice Valley. To Iron I Valley. Valley Ellie. So kita kena naikkan leveling untuk tiga orang ni supaya boleh kita defeat General Cross. Kita boleh lawan dengan General tu dengan bantuan tiga ni. So apa pun kena ni lah. Kena upgradekan apa, settlekan yang belum tanda right ni. Ni macam ni. Ini dah right lah. Full. Nampak ada storage container full. Dah habis kita buat cari. Yang ni convoy. Yang ni lah cakap tu. Sepanjang perjalanan kita, kita di darat, apa, di darat, di jalan highway tu. Kita dah tick kan dekat sini. Contoh kita dari sini lah. So kita nak pergi sini. So nak pergi sana, kita akan bertembung dengan dia ni. So kita boleh buat mission lah. So dia tak akan buat fast travel. Kalau fast travel, ada certain tempat je yang boleh fast travel. Macam ni, macam ni. Lagi apa? Macam ni, ni tak boleh. Lagi apa? Macam ni ke? Ni boleh fast travel. Lagi apa boleh fast travel? Ni ke? Ni tak boleh lah fast travel. Tu nampak tu. Boleh fast travel. So lagi apa? Itulah. So T3 ni kita punya Alice lah. Ni Alice doktor tu. Kita boleh fast travel kat doktor tu. Ni fast travel untuk si Lawson. Yang ni yang sekarang ni fast travel untuk si siapa nama dia? Beggar. Ya, yeah, Beggar. Entahlah nama dia siapa dah. Beggar eh. Okay, macam itulah cara gameplay dia. So ini pun nak settlekan ini dulu. Ini high level ni. Nampak enemy dia, brah. Enemy difficulty ada 10. High level punya ranking eh. Ni level, ni 5. Okay lah, not bad lah. Ni discovery lagi. So kita kena pergi tempat tu baru kita boleh tengok musuh apa di depan. Kalau macam ni, macam ni belum settle lagi. So kena settle lah baru boleh buka main mission. So sampai sini sajalah Faris Plays Game. So jumpa di next story campaign. So buat focus content Faris, buat story campaign je lah. Kalau bab-bab submission ni Faris tak buat kot. Just my sendiri lah. Sebab panjang ni nak buat ni. Gila lah, satu tempat, satu ni, letupkan ni, letupkan ni, letup ni. Dia pun musuh pun pening. Letup ni gila lah. Sini macam Thanos lah. Rasa kita, diri kita ni Thanos. Lebih kurang macam itulah. So apa-apa Roger lah. So that's for watching bruh. Goodbye.